pagi ini. Itu saya Australia, orang Australia ada apa sana? Oh, beliau kan? Beliau bukan Australia. Beliau, dia bukan Australia, beliau Australia. New Zealand. Lebih jauh. Mr. Marin. Apa? Ini Mor. Ini orang Mori. Lawan apa orang Mori ini? Good morning, Mr. Good morning, well. Morning good. Morning good. Good. Kabar morning. Natal ya. Kopi bro. Iya. Jangan lupa lab. Nanti pulang ini tuh. Langsung digaru-garu tuh. Disesain lah kalau pulang biar ada tempat garuknya. Itu internal lah. Oh. Dapat banyak. Selamat pagi. Latif. Tip mana tip? Tip. Sport Rider.